Bermula Isnin ini, pergerakan merentas daerah dan negeri dibenarkan di seluruh negara kecuali di kawasan yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD. Menurut Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, polis tidak akan melaksanakan sekatan jalan raya. Sebaliknya, menguat kuasa pematuhan prosedur operasi standard SOP. Sidang MKN ya, dan telah berbincang dengan semua termasuk ada Kementerian Kesihatan dan sebagainya. Antaranya ialah bersetuju supaya rentas negeri, rentas daerah dan rentas negeri dibenarkan di seluruh negara kecuali di kawasan PKPD. Yang lain-lain kita benarkan berlaku rentas daerah. Ya, rentas daerah dibenarkan tanpa kebenaran daripada pihak polis lagi. Mulai daripada 7 hari bulan, pihak polis tidak lagi mengadakan sekatan-sekatan jalan raya. Tetapi arahan kepada pihak polis, walaupun tiada sekatan jalan raya, tetapi memfokuskan kepada pematuhan SOP. Kerajaan juga bersetuju semua kenderaan dibenarkan membawa penumpang mengikut jumlah kapasiti tempat duduk kenderaan masing-masing mulai Isnin ini.